Hai dan Assalamualaikum. Kami dari Kumpulan 9 akan menerangkan refleksi berkaitan dengan tugasan 1. Jadi nama saya Nur Syafiqah binti Ahmad Zaki, nombor matrik 299648. My name is Lim Singyi with matric number 300069. Saya Nur Fazia binti Samsudin, nombor matrik 299874. Nama saya Muhammad Azri Muhammad Farouk, 302158. Saya Hanimah Sarah binti Zaki, nombor matrik 299632. Jadi untuk tugasan 1 ni dia berkaitan dengan proses bagaimana untuk mencipta audio kreatif mashup dengan menggabungkan dua buah lagu yang dipilih, iaitu lagu That's Why You Go Away dan juga lagu Sandiwara Cinta. So kedua-dua lagu ni dipilih sebab dia mempunyai genre lagu yang sama, susunan muzik, instrumen dan juga mood yang hampir sama. So kedua-dua lagu ni dia sesuai untuk dijadikan sebagai mashup. So tujuan lagu ni dipilih dan diubah ke mashup adalah untuk menerokai potensi kreativiti kami sehingga dapat menghasilkan satu lagu baru yang unik dan sedap untuk didengari melalui pengubahsuaian cantuman dari segi instrumen dan juga vokal. From the song selection in early, we make the mistake in choose the mashup song. We choose the K-pop song and we realized that it did not match to mashup. Besides that, we also misunderstand the concept of mashup and remix. Our Dr. Shamso recommend the song That's Why You Go Away by Michelle Rentulok and Sandiwara Cinta by Republic for us. Pop songs are suitable to mashup through their thematic depth and musical compatibility. That's Why You Go Away is belong to soft rock genre with tempo 128 BPM. It's written in G key. Besides that, Sandiwara Cinta is belong to pop rock genre and with 130 BPM tempo and written in G key also. From the genre, I get the info from Wikipedia. From the tempo and the key, I get the information from the Turnback website. Pop song contain similarity, emotional tone and melody. Besides that, they also belong to rock genre and written in G key also. And the melody line is driven by piano and guitar. The similarity in the mood, structure, instrumentation are able to let these two songs to mash up smoothly. After that, the pop song is contain the term of love and the emotional broken and make it a strong narrative contention. Saya ingin membentangkan mashup planning process. Mana mashup ini kami menggunakan lagu Sandiwara Cinta dan That's Why You Go. Kami memilih That's Why You Go sebahagian main music, manakala Sandiwara Cinta sebagai main vocal. Dalam proses mashup ini, kami menggunakan software Logic Pro. Pada permulaan lagu mashup kami menggunakan lagu That's Why You Go sebagai muzik dan juga vokal, dan manakala lagu Sandiwara Cinta kami menggunakan di bahagian chorus, dan selepas itu kami menggilirkan bahagian vokal di antara kedua-dua buah lagu. Dan lagu mashup ini kami mengakhirinya dengan lagu That's Why You Go sebahagian vokal dan juga muzik. Kedua-dua buah lagu ini mempunyai emosional yang sama, tone emosional yang sama dan melodi, iaitu memudahkan kami untuk combinekan kedua-dua buah lagu ini di dalam mashup ini. Oleh itu tiada tempo adjustment yang diperlukan. Untuk mashup production, yang pertama adalah importing audio file and download. So yang pertama ni kami, macam doktor tahu, kami pilih lagu That's Why You Go Away by Michael Learn to Rock and Sandiwara Cinta by Republic. So dari lagu tu kami ambil link dari YouTube. Lepas tu kami download, guna link tu kami download dekat y2mate.com.
Dan lepas tu kami convert file yang download tu, sebab file download tu dalam bentuk MP3. Jadi kami convert file tu kepada wave guna cloud converter. Kumpulan kami guna Logic Pro, application Logic Pro untuk buat mashup song tu. Kami juga buat cutting part yang dalam lagu tu lah, untuk dalam lagu That's Why You Go Away dengan Sandiwara Cinta tu. Sebab untuk background dia kami ambil That's Why You Go Away, iaitu vokal dia kami ambil Sandiwara Cinta part chorus tu. Dekat situ lah ada proses yang cut untuk masukkan dekat mana yang sesuai. Lepas dah cut dua-dua lagu tu, try untuk masukkan dekat bahagian yang sesuai lah. Contoh macam kami ambil part awal vokal That's Why You Go Away, lepas tu bila nak masuk part chorus tu kami tukar masukkan part chorus Sandiwara Cinta. Sambil part background sound, background lagu That's Why You Go Away tu masih guna background yang tu, cuma tukar part vokal je pakai Sandiwara Cinta masa chorus tu. Lepas tu kami tak ada tambah efek atau transition apa-apa. Dan last sekali ada cabaran sikit, iaitu cabaran bila vokal Sandiwara Cinta tu dia laju sikit daripada tempo lagu That's Why You Go Away. Jadi kami terpaksa perlahankan sikit tempo vokal untuk Sandiwara Cinta tu, untuk dia match dengan background song That's Why You Go Away. So untuk part saya ialah final output. So untuk final output, kita orang dah berjaya hasilkan mashup tu. Durasi dia ialah sepanjang 4 minit 13 saat. Sebab apa kita orang pilih untuk buat the whole song instead of sikit je, sebab kita orang rasa macam lagu dua ni, sebabkan diorang punya melodi nak sama, and dia macam senang je untuk buat audio editing tu. So kita orang proceed untuk buat the whole song, dan kita berjaya susun structure tu dengan berkesan lah, dengan lebih baik. So untuk chorus kita guna yang Sandiwara Cinta punya vokal, and then kalau muzik tu That's Why You Go Away. And then dengan penggunaan dua lagu ni, hasil daripada output tu kita orang rasa yang muzik tu dua-dua lagu yang kita orang pilih tu telah memang komplement lah masing-masing, sebab memang melodi dia pun nak sama. And then after edit tu kita orang dengar secara individual, masing-masing dengar dan bagi feedback lah. Ada yang perlu diubah, kita ubah. Ada yang okay. Tapi mostly kita punya first try tu dah dengar okay dah. Okay, since mashup ni lagu yang direkomend ni adalah daripada lecturer sendiri, iaitu Dr. Syamsul. Lagu yang kami buat ni kami rasa kami berjaya atas nasihat daripada doktor juga. Dan walaupun lagu ni sebenarnya memang ada dekat internet kalau tengok, tapi sebabkan kami buat yang lain, so kami rasa macam ni macam fresh arrangement lah. Sebabnya kalau tengok dekat internet punya, perbezaannya ialah waktu chorus diorang ada ambil semua terus, yang Jujurlah Sayang tu terus ambil. Tapi yang untuk part untuk lagu mashup yang kita orang buat ni 4 minit 13 saat ni, kita orang ubah sikit. Ada yang part yang mana kita orang ambil yang the original punya vokal daripada lagu That's Why You Go Away tu, kita orang masukkan sikit, and then baru kita masuk yang chorus Sandiwara Cinta, which is Jujurlah Sayang tu, supaya dia macam nampak macam balance macam, tapi dia blend well lah macam tu. Secara keseluruhannya, hasil akhir daripada proses mashup ini telah memberikan banyak manfaat kepada kami, terutamanya dalam berfikir dengan lebih kreatif semasa membuat projek ini. Ia bukan saja sekadar dalam membuat pemilihan lagu, tetapi juga ia mengenai pemahaman konsep bagaimana untuk menghasilkan lagu mashup
yang unik dan juga sedap untuk didengari. Jadi melalui projek ini kami telah mempelajari banyak perkara tentang struktur lagu dan juga perbezaan antara remix, mashup dan juga medley. Kami juga telah meneroka teknik syutingan audio dan juga cara menggabungkan lagu-lagu yang berbeza dengan lancar. Selain itu, kami juga turut didedahkan dengan penggunaan software Logic Pro yang selaras dengan piawaian industri semasa. Jadi, kami berharap pada masa yang akan datang, kami dapat menghasilkan lebih banyak lagi music mashup dengan pengetahuan yang telah kami peroleh sepanjang pengalaman ini. Penerapan kemahiran dan ilmu daripada projek ini telah mendorong kami untuk terus tingkatkan diri dan bereksperimen dalam penghasilan music mashup. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big illusion. I should try to forget, but there is something left in my head. You're the one who set it up. Now you're the one to make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you said, but there is something left in my head. Jujurlah sayang, aku tak mengapa. Biar semua jelas tak berbeda. Jika nanti aku yang harus pergi, ku terima walau sakit hati. Satisfied, no matter how I tried. And now you wanna say goodbye to me. Love is one big illusion. I should try to forget, but there is something left in my head. The feeling so strong, we're lasting for so long. Jika nanti aku yang harus pergi, ku terima walau sakit hati. There ain't so much for me anymore. Jujurlah sayang, aku tak mengapa. Biar semua jelas tak berbeda. Jika nanti aku yang harus pergi,
sakit